sebuah puisi juga yang mana saya petik daripada seorang pemuisi penghafiz puisi yang sangat terkenal, nama dia Datuk Profesor Rahman Syahri, di mana beliau telah menulis satu sajak berjudul Mencari Isteri. Jadi untuk hari mereka ni kan, kahwin pun salah satu istilah kemerdekaan, betul tak? Itu bukan setakat spiritualik ya. Rumah tangga pun ada juga. Okey, terimalah. Mencari Isteri. Mana asa kau pencari